Doktor, dalam dekat klinik Siti ni banyak scan ke boleh buat? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Murni daripada klinik Siti. Sebenarnya dalam klinik Siti, alhamdulillah kita memang menyediakan perkhidmatan ultrasound. Okay, ultrasound yang kita ada sediakan, kita panggil ultrasound breast and thyroid, ultrasound abdomen and pelvic, dan tak lupa jugalah ultrasound untuk ibu mengandung. Kita ada ultrasound yang 2D biasa, kita ada 3D, 4D and also 5D scan. Okay, so sebenarnya bagi seorang wanita ni, kita orang ni memang kena wajib ke nak buat scan? Okay, so kita berbalik-balik. Kenapa kita buat ultrasound ataupun kenapa doktor senang cakap scan lah. Orang cakap scan. Scan tu sebenarnya bukan CT scan tau. Scan tu kita akan cerita mengenai ultrasound. Which is yang alhamdulillah kita boleh buat di klinik. CT scan tak boleh buat kat klinik eh. CT scan kena pergi hospital. Okay. Okay, so apabila seorang wanita tu dia buat self breast examination dan dia dapati ada ketulan di bahagian payudara, so of course dia boleh pergi ke klinik CT. Dan alhamdulillah di klinik Siti kita ada menyediakan probe yang khas supaya kita boleh scan ketulan tadi dan nak dapati sama ada ini cancerous ataupun benign ataupun dia tak ada apa-apa. Kadang-kadang kita rasa ada ketulan tapi bila kita scan sebenarnya it's a fibrocystic changes sahaja. Dan pada wanita yang di mana pendarahan tu berlaku di luar waktu menses dia, so of course anda perlu periksa lah kan. So macam doktor bagi tahu tadi, alhamdulillah di klinik Siti kita ada mesin ultrasound dan kita boleh melakukan scan di bahagian pelvic, maksudnya di bahagian kita panggil lower abdomen lah, untuk memeriksa bahagian rahim, ovari dan juga of course kita akan offer untuk buat pap smear, sebab di sini kita boleh mengenal pasti sama ada anda ada kanser ataupun tak. Sebab kanser ni dia per se tak boleh rely on the blood investigation saja. Maksudnya darah tu ada macam kanser marker, so kita terus ada kanser tak. Dia kadang kita kena tengok on the part tu memang ada tak ketulan ataupun tidak. Okay, so alhamdulillah semua dah dengar penerangan doktor. Tapi kalau anda nak mengetahui lebih lanjut dan nak dapatkan lebih penerangan daripada doktor, of course boleh ke klinik Siti. Alhamdulillah kita dah ada lebih daripada 35 cawangan di sekitar Selangor, KL dan juga Nilai. So dan kita buka daripada jam 8 pagi hingga 11 malam termasuk Sabtu, Ahad dan cuti umum. Klinik Siti.